얼마나 썼어? 10린당 내만 10린당 이니석 오케이 썰먹으시마시고 라면이 어 번쓰기 유튜브 아다 벙글라스냐 어 멋있어 크리네 티 얼레스 크리 벙글라스 넘어 내세 반다이 호 어래 내가 또 자 Kerap ni. Terang jo? Boleh jo lah sikit-sikit. Penting strike. Baik. Asam, ada kone yang ngondok lah untuk kia. Bukan baru. Lah tepukkan si yong tu. Jadi sawit daing ni tengah. Di sawit. Ya itu dia. Next lah. Track yang kedua. Oh, dia kasih lama-lama sam. Okay. Track yang kedua. Ya. Trip yang kedua. Oh. Track yang ke-10. Kedalaman 2,5 track yang ke-10 kedalaman 250 gram gram keluar dah nah Bali oh connect okay. Anak Bali Ruby Wow.